Okey, hari ni expected cuaca berapa eh? Dalam 8. Sekarang 8 hari. Lepas tu hujan. So cari kalau kita pergi mancing kat dalam satu tide. Hari ni pakai tiga. Tak tak berangin ni. Sejuk. Tai sebab semalam berangin sejuk. Satu tai. Satu. Ya, tadi. Satu ini. Sejuk. Ini kalau hujan. Jadi naik warna ni sebenarnya kan? Warna duduk dalam satu ni. Kalau hujan hari pun tak tahu lah macam mana. Rasa macam sejuk juga. Hari punya. Sebab tu hujan petang perlu. Kalau hujan pun pula semalam. Hari dah sejuk. Want to pick up the day OTTT. Cuaca paling best itu dia orang dah perfect condition for fishing. Dia orang pakai semua pendek ni. Dia kata paling best bulan winter kan. Kita datang winter memang bos lah. Memang macam dia dalam pia je. Okay, good. Ini hari part fishing. Hari kedua saya dah pakai. Bukan part lapis tu ni. Eh, pakai tapi siap 5. Ha? Lagi tak pakai. Oh, aku pakai dah part lapis. Tight, inner, JC dengan jacket. Ya, semalam dah sejuk. Dia punya kat cakap apa? Ini cuaca terbaik untuk betul fishing. Cuaca yang paling selesa lah dia orang. Kalau nak fly datang winter. Sejuk gila hari ni. Oh, this today colder than yesterday. According to Mr. Yohan, today is colder than yesterday. I'm freezing already. Bovek, B-O-V-E-K.
dah ni? What? Dah berapa lapis dah ni? 5 lah. Oh, 5 lapis. Winter ni minus 20.